26 1P yang mengenai matter relating to a matter of privilege. Hari ini satu perkara yang sangat malu dalam sejarah 50 tahun parlimen berlaku, apabila polis masuk ke perkarangan parlimen untuk menangkap orang-orang bukan termasuk tetamu-tetamu ahli-ahli parlimen di sini. Ini tak pernah berlaku di mana-mana parlimen, bukan sahaja di Malaysia tetapi di seluruh dunia. Apa yang tersabit bukan sahaja seorang ahli parlimen privilege, tetapi maruah, kemuliaan semua ahli-ahli parlimen. Dan dalam perkara ini parlimen, kita perlu satu padu ahli-ahli parlimen. Kita bukan kata bahawa orang yang ditangkap betul tak betul patut ditangkap atau tak patut ditangkap, tetapi penangkapan itu harus dibuat di luar parlimen dan tidak mencampuri kemuliaan dan maruah parlimen. Atau kalau tidak, apa guna atau parlimen? It's supposed to parliament is higher than even police. Sekarang nampaknya polis lebih tinggi daripada parlimen, dan police state sudah masuk parlimen. Adakah operasi lalang sudah masuk ke parlimen di sini? Dan saya harap bahawa perkara ini kita ambil satu usul tergempal. Perkara ini perlu dikemukakan kepada jawatankuasa hak keistimewaan supaya pihak polis diarahkan untuk membebaskan mereka yang tangkap dalam perkarangan. Lepas itu mereka mau tangkap mereka itu hal mereka, tetapi bukan dalam perkarangan parlimen, supaya kita menjaga bahawa kemuliaan, honor, dignity dan parlimen. Kalau tidak, apa gunanya parlimen? Apa gunanya itu free and fair election? Adakah satu parlimen yang kewibawaan tidak dihormat? Saya harap bahawa satu ruling boleh dibuat untuk mengarahkan IGP bebaskan mereka yang ada ditangkap dan dalam perkarangan parlimen. Perkarangan parlimen. Lepas itu sama ada tak setuju. Tak setuju. Pucuk tak setuju. Baiklah, Mohd. Itu ada gerakan itu MP tidak faham mengenai kemuliaan parlimen. Itu rotten fish lah itu. Saya rasa keputusan dia boleh dibuat. Tiba-tiba rotten fish. Ya, Mohd, berucap atas dasar apa? Bukan. Ini bukan dibahas. Tidak perlu dibahas. 29-1P. Sekejap, Dato' Tugas. Semasa itu di perkarangan parlimen, saya pun ada, di mana polis datang dan ingin bekas YB Mustafa Ali ditangkap. Jadi saya tanya, adakah perintah apa-apa? Dia kata ada. Bila saya tanya, dia enggan memberi. Walaupun Datuk Mustafa mengatakan bahawa ya, ini kula adalah peguam saya. Cukup dia enggan memberi perintah tersebut. Ya. Walaupun saya beberapa kali tanya mengenai perkara itu. Dan macam mana ini boleh terjadi dalam perkarangan historik? Macam mana? The basis on which he was arrested. Bila kita tanya section mana dia arrest pun tidak diberitahu. Ya, Muhammad. Cukuplah, Muhammad. Bukan, saya merupakan satu usul. Oleh kerana usul tak perlu notis. Usul ialah bahawa arahan dikeluarkan kepada IGP untuk membebaskan semua orang yang ditangkap dalam perkarangan parlimen. Oleh kerana ini mencabuli kemuliaan parlimen, dan kita ada 10 ahli parlimen ada berjumpa Tuan Dipertua, dan dia kata dia akan bincang dengan IGP, itu hal yang lain. Tetapi maruah, kemuliaan, honor, privileges, dignity parlimen, kita perlulah mempertahankan. Dan saya harap beberapa menteri, dua-dua menteri ada di sini pun boleh sokong. Menteri Kerja Raya, Menteri dalam Jabatan Perdana Menteri. Cukuplah, Yang Mohd. Cukuplah, Yang Mohd. Cukup. Yang Mohd Bukit Kelugau nak ucap. Cukuplah, Yang Mohd. Ini bukan untuk dibahas, Yang Mohd. Ya, atas perkara apa? Tuan Speaker. Atas perkara apa, Yang Mohd? Point of order. Ya. Point of order yang sama yang di berbang kedua rakan saya dari Putimo. Tuan Speaker. Tidak boleh seorang ditangkap dalam apa yang dikatakan the precincts of parliament. Apa yang berlaku tadi adalah contempt of parliament oleh pegawai-pegawai polis. Dan haruslah satu tindakan keras diambil ke atas pegawai-pegawai ini. Melainkan lepaskan orang yang ada ditangkap tadi. Kerana apa yang dibuat adalah menghalang undang-undang. Terima kasih. Baiklah, Muhammad. Saya telah mendengar ucapan Muhammad. Polis menjalankan tugas-tugas mereka. Jikalau mereka perlu, mereka masuk ke mana saja untuk melaksanakan tugas-tugas mereka. Jadi perkara ini kita serah kepada jabatan ataupun Polis Diraja Malaysia untuk menyelesaikannya. Saya tidak menerima apa-apa lagi cadangan.
usul. Cukup lah, Muhammad. Datuk Pengerusi, ya. Tak boleh ini parlimen. Yalah. Bidang kuasa cukup, parlimen. Cukup lah, Muhammad. Ya, saya dah buat keputusan. Saya sudah buat keputusan. Cukup. Ya, sentubung sila sambung ucapan.